A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wa nsyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma wasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini, di bulan yang mulia ini, iaitu 24 Ramadan 1441 Hijrah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kita masih dapat lagi bersama-sama dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini bukan hanya setakat di dunia tetapi juga di akhirat. Bukan hanya setakat Ramadan ini, nanti insya-Allah lepas Ramadan kita dapat kembali bersama insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah hari ini kita akan membaca dan mentafsirkan surah An-Nahl ayat 61 sampai 63, dan tadabburnya nanti kita akan ambil daripada ayat 56 dan selanjutnya ya. Baik, mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Sadaqallahul azim. Terjemahannya, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang.
Dan kalaulah Allah menghukum manusia disebabkan kezalimannya, niscaya tidak akan ada yang ditinggalkannya di bumi dari makhluk yang melata sekalipun. Tetapi Allah menangguhkan mereka sampai waktu yang sudah ditentukan. Maka apabila ajalnya tiba, mereka tidak akan dapat meminta penundaan ataupun pencepatan sesaat pun. Dan mereka menetapkan bagi Allah apa yang mereka sendiri membencinya. Dan lidah mereka mengucapkan kebohongan, bahawa sesungguhnya segala yang baik-baik untuk mereka. Tidaklah diragukan bahawa nerakalah bagi mereka. Dan sesungguhnya mereka segera akan dimasukkan ke dalamnya. Demi Allah, sungguh kami telah mengutus rasul-rasul kepada umat-umat sebelum engkau Muhammad. Tetapi syaitan menjadikan terasa indah bagi mereka perbuatan mereka yang buruk, sehingga dia, iaitu syaitan, menjadi pemimpin mereka pada hari ini, dan mereka akan mendapat azab yang amat pedih. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tafsir ayat lepas kita katakan bahawasanya ia membincangkan tentang perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy secara khususnya dan orang Arab secara umumnya. Di antaranya, mereka telah menjadikan rezeki yang Allah berikan kepada mereka untuk berhala-berhala mereka, yang berhala tersebut tidak mendatangkan manfaat dan mudarat sedikit pun untuk mereka. Kemudian selain itu, mereka juga mensifatkan Allah Subhanahu wa taala dan menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang tak patut, yaitu memberikan kepada Allah anak perempuan sedangkan mereka ambil anak lelaki. Mereka mendakwa bahawasanya Allah mempunyai anak, iaitu perempuan. Dan perempuan ini siapa dia? Bagi mereka adalah iaitu malaikat. Menurut mereka, malaikat adalah anak Allah Subhanahu wa taala. Wa'iyadu billah min zalik. Dan subhanallah, maha suci Allah daripada apa yang mereka sifatkan itu. Selain itu, mereka juga melakukan dosa besar. Apa dia? Membunuh anak-anak mereka yang perempuan. Membunuh mereka macam mana? Membunuh hidup-hidup. Ditanamkan ke dalam tanah. Ditimbus secara perlahan. Jadi ini perbuatan jahat mereka. Secara asasnya kita tahu bahawa kejahatan perlu dihukum. Dan kalau kita sebagai manusia berfikiran bahawasanya kenapa Allah tak hukum langsung je? Karena perbuatan mereka dah teruk, dah parah seperti itu. Ya. Seharusnya Allah Subhanahu wa taala binasakan mereka terus. Itulah yang akan menjadi keinginan kita, manusia biasa. Kalau dah nampak orang parah sangat, kan, kita nak mereka itu dihukum serta-merta. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala tidak. Apabila seorang melakukan dosa, terutama orang kafir, Allah Subhanahu wa taala tak hukum dia terus. Biasanya Allah Subhanahu wa taala akan bagi penundaan sampai bila? Sampai yang nama dia memang ajal dia. Memang time frame untuk azab itu pada masa itu, maka kenalah dia. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita dah bincang sebelum ini, likullin ajal, setiap sesuatu ada time frame dia, ada timing dia. Hanya akan berlaku dan terjadi apabila sampai pada time frame tersebut. Maka ada orang yang buat dosa, ada orang melakukan perkara-perkara mungkar yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi kenapa dia tak kena hukum lagi? Kenapa mereka masih hidup selesa, masih hidup senang? Ini yang menjadi soalan kita, terutama orang-orang beriman mungkin yang tak tahu akan hakikat ini. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan,
walau yu'akhidullahu an-nasa bizulmihim ma taraka 'alaiha min dabbah. Kalau Allah mahu menghukum manusia serta-merta terhadap kejahatan, keburukan yang mereka lakukan, maka Allah dah sapu habis semua yang ada di muka bumi ini. Bukan hanya dia, bukan hanya orang yang membuat kejahatan itu, semua kena habis sekali. Ya. Tapi adakah Allah Subhanahu Wa Taala seperti itu? Ingat tuan-puan dan kasih sekalian, kalau dalam Al-Quran ada perkataan lau di depannya itu. Walau yu'akhidullah, walau, ada lau tu. Ya. Lau ini maknanya kalau, jika, bahasa kita dia. Tapi ingat, apabila Allah menggunakan perkataan lau dalam bahasa Arab ini, maknanya perkara itu tak berlaku. Tak seperti itu. Nanti ada tuan-puan jumpa Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan idza. Kalau gunakan idza, maknanya perkara yang disebutkan itu pasti berlaku. Idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila datang pertolongan Allah dan pembukaan. Maknanya tuan-puan dan kasih sekalian, itu pasti akan terjadi. Akan ada pertolongan Allah. Akan ada pembukaan nanti itu. Itu idza. Maka kalau tuan-puan baca ayat-ayat berkaitan dengan kiamat, dia gunakan idza. Idza syamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat. Jadi, sesuatu yang pasti berlaku, maka digunakan idza. Ini dari segi bahasa Arab ya. Dan apabila sesuatu itu tidak mungkin berlaku, digunakan lau. Ya. Maka Rasulullah SAW melarang kita untuk menggunakan lau ni banyak. Kalau bahasa kita, kalaulah, ya kan. Terutama yang lepas-lepas, ya kan, yang dah tak mungkin kita ubah lagi dah, maka kita selalu, kalaulah dulu macam ni, kalaulah dulu begini, ya kan. Itu adalah kata-kata yang diinspirasikan oleh syaitan. Ya. Ia tak perlu kita ungkapkan. Kalau boleh kita hindarkan itu. Sebab tak akan mungkin berlaku. Jadi mana perkara yang tak mungkin berlaku, tuan-puan, janganlah dok ungkit-ungkit. Janganlah cerita-cerita lagi. Dah habis. Fikir dan fokus kepada perkara yang mungkin kita lakukan. Yang boleh kita buat. Idza gunakan. Dan ada nanti, tuan-puan, digunakan juga adalah in. Kadang-kadang tuan-puan jumpa dalam Al-Quran digunakan in. Bahasa Melayu terjemahkan jika juga. Tapi sebenarnya in ini, tuan-puan, sesuatu perkara yang possible. Arti kata adalah mungkin saja berlaku, mungkin saja tidak. Dan dia bergantung kepada effort kita. Bergantung kepada usaha kita. Bergantung kepada kesungguhan dan mujahadah kita. Digunakan in. Ya. Jadi, huruf-huruf dalam bahasa Arab ni ada rahsia-rahsia sendiri. Kalau tuan-puan faham huruf ini, akan membantu tuan-puan untuk faham ayat-ayat Al-Quran. Maka siapa yang ada ilmu bahasa Arab sedikit sebanyak, dia akan terbantu untuk memahami Al-Quran. Maka Allah Subhanahu Wa Taala gunakan lau pada ayat kita. Walau yu'akhirullahu an-nasa bizulmihim, kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala menghukum manusia disebabkan oleh kezaliman mereka, terus Allah hukum orang disebabkan kezaliman, maka tak ada siapa yang tinggal di muka bumi ini. Dalam arti kata, tuan-puan dan kasih sekalian, kita semua ada melakukan kesilapan. Kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala nak menghukum kita masa kesilapan tu, mati dah kita. Tak hidup lagi dah kita ni. Betul tak, tuan-puan dan kasih sekalian? Jangan cerita orang kafir, orang musyrik kan. Manusia yang mukmin pun ada melakukan kesilapan. Tapi salah satu rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan salah satu kasih sayang Allah kepada manusia Allah adalah Allah tundakan. Allah bagi kita masa. Masa untuk apa? Untuk bertaubat. Maka ada orang yang pernah melakukan dosa, kemudian menyedari dosa tersebut dan dia bertaubat. Bertaubat pada tempoh masa yang telah Allah berikan kepada mereka. Tempoh masa yang mana? Ialah sampai sekarang ni. Selagi hidup kita ni, maknanya Allah Subhanahu Wa Taala telah sedang memberi kepada kita tempoh masa untuk kita bertaubat, untuk kita memperbaiki diri. Maka
gunakanlah kesempatan ini untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki diri kita. Ya. Pasti kita ada melakukan kezaliman. Betul tak? Jadi kepada orang kafir Quraisy, tuan-tuan dan kasih, kalaulah Allah Subhanahu wa taala menerapkan sistem yang mana setiap kali atau seseorang melakukan kezaliman terus dihukum, maka habislah manusia. Tak ada dah di muka bumi. Tapi ketetapan Allah bagaimana? Sistem Allah macam mana? Apabila ada orang melakukan dosa, Allah Subhanahu wa taala akan bagi tempoh masa. Pemberian tempoh masa ini salah satu wujud daripada Ghafur Allah Subhanahu wa taala. Maha pengampunnya Allah, ya. Halimnya Allah, Maha penyantunnya Allah Subhanahu wa taala. Dia bagi masa pada kita, ya. So, tuan-tuan dikasih sekalian, apa kata Allah? Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Tapi Allah Subhanahu wa taala menundakannya sampai pada ajal musamma namanya. Ajal musamma ini, tuan-puan, inilah yang dimaksudkan dengan ketentuan akhir. Ya. Ajal yang mubram tu, yang memang dalam Lauh Mahfuz, itulah yang tertulis. Itu mubram kan? Takdir mubram kan? Maka barulah nanti tak boleh tunda lagi dah. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Kalau memang dah sampai yang ajal musamma tadi tu, maka tak akan boleh ditunda dan tak boleh pula dicepatkan. Karena memang itu dah ketetapan Allah. Jadi ajal musamma dia ini seperti ini, maka seperti itulah yang akan berlaku. So, saudara fillah yang kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala tidak menghukum orang Quraisy, tidak membinasakan mereka terus disebabkan oleh dosa-dosa mereka. Sebab apa? Tak sampai lagi ajal musamma dia. Takdir yang ditentukan oleh Allah untuk mereka tak tiba lagi masanya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, lebih lanjut Allah Subhanahu wa taala membongkar kejahatan dan keburukan orang-orang kafir Quraisy. Orang-orang kafir di zaman Nabi SAW. وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ. Itu mereka menetapkan bagi Allah apa yang mereka sendiri membencinya. Dalam tafsiran dikatakan itu seperti yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-puan, dalam surah Fussilat ayat 50. Cuba buka, tuan-puan dikasih sekalian, surah Fussilat ayat 50. Surah apa dia? Surah Fussilat. Surah Fussilat. Ya. Pada halaman 482. Cuba tengok surah Fussilat ayat 50 halaman 482. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan jika kami berikan kepadanya satu rahmat daripada kami, setelah ditimpa kesusahan, pasti dia akan berkata, ini adalah hak aku. Arti kata, tuan-puan, kalau dapat kebaikan, dia kata, ini memang bahagian aku, memang punya aku. Dia ambil untuk dirinya sendiri, tuan-puan kasih sekalian. Kemudian, akan tetapi, tuan-puan kasih sekalian, وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Tapi dia menolak adanya hari kiamat. Kemudian apa lagi, tuan-puan?
Wala irruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna. Dan jika aku dikembalikan kepada Tuhanku, sesungguhnya aku akan memperoleh kebaikan di sisinya. Tapi pada waktu Allah Subhanahu wa taala bagi nikmat, bagi kebaikan, dia pulun untuk diri sendiri. Hadzali, ini punya aku. Maknanya tuan-puan, dia bakhil, dia kedekut. Dia hanya untuk dirinya saja. Dia tak mau berbagi. Sedangkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia nak minta Allah bagi mereka selalu. Namun ketika Allah Subhanahu wa taala minta mereka untuk memberi, mereka enggan. Ini di antara mereka suka menisbahkan kepada Allah apa yang mereka benci. Mereka tak suka kalau orang bakhil kepadanya. Tetapi dia bakhil. Sebagaimana tuan-puan dan kasih sekalian, mereka berikan kepada Allah Subhanahu wa taala anak perempuan, sedangkan mereka tak suka anak perempuan. Jadi ini double standard, ya. Kepada orang lain, kepada Allah dia minta macam-macam, tapi kepada dirinya untuk orang lain, dia tak boleh buat apa-apa. Dia tak melakukan kebaikan. Ini di antara sifat orang-orang kafir Quraisy yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa lagi tuan-puan? Kita balik pada surah An-Nahl kita, ya. Ayat 62 tersebut. وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ أَنَّ لَهُمُ الْحُسْنَى. Dan kemudian mereka mengucapkan perkara bohong, ya, perkara yang tak betul. Apa dia tuan-puan, ya? Bahawasanya segala kebaikan untuk mereka. Segala yang baik-baik untuk mereka. Yang buruk-buruk untuk orang lain. Yang buruk-buruk untuk Allah Subhanahu wa taala, yang baik-baik untuk dia. Ini di antara perangai yang ada pada kalangan orang-orang kafir Quraisy. Maka orang ini, kata Allah Subhanahu wa taala, la jarama anna lahumun nar. Orang ini memang layak masuk neraka sebenarnya. Wa annahum mufratun. Bukan hanya setakat dia masuk neraka, dia perlu disegerakan masuk neraka. Arti kata orang yang seperti ini, ia di antara penghuni neraka yang terawal. Wahum mufratun. Dan Allah Subhanahu wa taala pada ayat selanjutnya telah menjelaskan kepada kita apa sebab orang kafir Quraisy ini bersikap, berbuat seperti yang kita sebutkan tadi. Apa sebabnya? Sebenarnya perbuatan dan sikap yang buruk mereka lakukan itu bukan hanya mereka saja, orang-orang kafir sebelumnya seperti itu juga. Orang-orang yang pernah diutus Nabi dan Rasul kepada mereka pun ambil pendekatan seperti itu juga. Puncanya apa? Sebab utamanya apa? Maka disebut oleh Allah, Tallah, demi Allah. Mana ini adalah penting. Maka Allah bersumpah, Tallah, demi Allah. Laqad arsalna ila umamin min qablik. Sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kepada umat-umat sebelum kamu. Apa yang berlaku pada mereka? Fazayyana lahumus syaitanu a'malahum. Mereka dipengaruhi oleh syaitan. Ini garis bawahi. Fazayyana lahumus syaitan. Puncanya adalah mereka dipengaruhi oleh syaitan. Dikuasai oleh syaitan. Ini yang menjadi puncanya. Sehingga apa? Ketika mereka dikuasai oleh syaitan, perkara buruk, perkara jahat yang mereka lakukan itu, mereka tak sedari. Mereka melihat bahawasanya perkara buruk dan perkara jahat mereka lakukan itu adalah baik saja. Tak ada masalah, tak ada isu. Padahal sebenarnya perbuatan itu perbuatan yang dahsyat. Perbuatan yang berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh diterima. Baik secara agama, bahkan kadang perbuatan tersebut tak boleh diterima secara naluri kemanusiaan pun tak boleh terima. Seperti apa itu? Membunuh anak tu. Siapa boleh terima tuan-puan? Kalau kita lihat tuan-puan, haiwan pun
kasih dan sayang kepada anaknya. Ya? Tengok ayam macam mana, ya kan? Ketika dia dapat anak dia, dia jaga semua, dia bela semua. Siapa yang kacau anak dia, dia serang balik. Tapi manusia ketika diberi oleh Allah anak, dia sendiri yang bunuh. Lebih kejam tak daripada binatang, apa? Ini bertolak belakang dengan naluri kemanusiaan itu sendiri. Apa sebab ni? Syaitan yang membisikkan, yang mempengaruhi, yang menguasai dirinya sehingga mengambil pendekatan yang bercanggah dengan agama dan bercanggah dengan fitrah dia sendiri, naluri kemanusiaannya sendiri. Ya, syaitan ini. Maka bahaya syaitan apabila diikuti. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan fahuwa waliyuhumul yaum. Di akhirat nanti yang akan menjadi pelindung mereka adalah syaitan ini, dan kita tahu bahawasanya syaitan tak boleh buat apa-apa kepada manusia di akhirat nanti. Siapa yang mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu, sesungguhnya sekutu-sekutu yang mereka buat tersebut tak akan mampu menolong mereka. Ya. Walahum adzabun azim. Ketika walahum adzabun alim. Ketika sekutu-sekutu dia itu tidak boleh memberikan pertolongan kepada mereka, akhirnya apa? Mereka sama-sama dihumbankan ke dalam azab neraka, yang azab itu amat pedih, amat sakit, amat dahsyat. Ya? So, saudara fillah yang kasih sekalian, ini dari segi tafsiran kita terhadap ayat surah An-Nahl 61 sampai 63. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, kita insya-Allah akan sambung pada tadabbur kita terhadap ayat yang mana kita berhenti tadabbur, kalau tak silap saya, adalah pada ayat 55. Ya? Yang mana kita membincangkan tentang iaitu makam syukur, tuan-tuan. Ya? Kedudukan syukur yang perlu ada dalam setiap situasi dan keadaan. Dan dia akan menjadi asbab untuk kita dapatkan kebaikan-kebaikan yang lain. Ya. Maka, saudara fillah ni kasih, jagalah syukur kita masa kita senang dan masa kita susah. Syukur kita jaga dengan menyedari bahawa segala nikmat yang kita dapat daripadanya. Syukur kita jaga dengan cara apa? Dengan memuji pemberi nikmat itu. Mengucapkan Alhamdulillah. Ya. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, puji dia dengan pujian yang layak untuknya. Ya. Dan apa lagi tuan-puan dan kasih sekalian, di antara isi daripada syukur itu adalah menggunakan nikmat itu pada perkara yang Allah redai. Maka ayat yang ke-56 menunjukkan kepada kita bagaimana orang salah dalam menggunakan nikmat Allah. Menggunakan rezeki yang sudah Allah berikan kepada mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Ya. Ada orang yang menggunakan rezeki yang Allah berikan itu kepada sesuatu yang tak patut. Bahkan kepada sesuatu yang Allah murkai lagi, iaitu kepada amalan syirik. Ya. Wa a'udzubillah min zalik. Amalan syirik adalah amalan yang amat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang yang bersyukur betul-betul, tuan-tuan, maka dia akan pastikan rezeki yang Allah bagi untuk perkara yang diredai oleh Allah. Dia akan jauhkan sejauh-jauhnya segala bentuk yang namanya syirik. Sama ada syirik akbar ataupun syirik asghar, syirik khafi, kan? Dia akan hindarkan itu. Sebab kalau dia buat itu, maknanya dia telah menghancurkan nikmat tersebut. Dia telah merosakkan nikmat tersebut. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jaga nikmat dengan bersyukur. Salah satunya adalah dengan menggunakan nikmat itu kepada perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian,
pada ayat, ingat pada ayat 56 itu, ingat garis bawahi razaqnahum itu ya. Razaqnahum. Rezeki Allah tu guna dengan baik-baik. Rezeki Allah tu guna dengan baik-baik. Tuan-puan dikasih sekalian, pada ayat 57, di antara poin tadabbur yang boleh kita ambil pada ayat ini adalah mukmin yang betul. Sebagaimana yang menjadi tema kita adalah mukmin produktif, tuan-puan. Di antara sikapnya adalah dia memberikan kepada Allah yang terbaik. Ya? Yang terbaik. Bukan hanya terbaik, yang paling dia cintai, yang paling dia sukai. Berbeza dengan orang kafir, tuan-puan nampak bagaimana yang dia tak suka itu dia bagi kepada Allah. Ya? Dia tak suka anak perempuan. Anak perempuan itulah yang dinisbahkan kepada Allah. Dia bagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nak anak lelaki. Anak lelaki itu dia. Tak ada siapa yang lain. Ini menunjukkan tuan-puan dikasih sekalian bahawasanya orang kafir kepada Allah dia bagi yang buruk-buruk. Sebagaimana tuan-puan ingat kisah Qabil dan Habil. Ya. Qabil anak lelaki Nabi Adam AS yang dia ada unsur dipengaruhi syaitan. Habil anak lelaki Nabi Adam yang baik. Ketika Allah perintahkan mereka untuk menginfakkan hartanya, ya, menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Qabil ambil hartanya yang dia tak pakai lagi. Kebetulan dia adalah seorang petani, maka dia ambillah buah-buah, tanaman-tanaman yang tak akan dia makan, yang nak dibuang. Lalu dia serahkan untuk dijadikan infak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Habil, kebetulan dia seorang pengembala, maka dia ambillah kambingnya yang paling gemuk, yang paling sihat. Ini contoh bagaimana dua manusia yang berbeza dalam memberi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memberi di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka, saudara fillah yang dikasihi sekalian, apa yang Allah lakukan? Allah terima pengorbanan Habil, Allah tolak pengorbanan Qabil. Sebab apa? Qabil bagi yang dia tak suka lagi dah. Yang dia tak pakai lagi dah. Maka sebagai mukmin produktif, apabila kita inginkan Allah kasih dan sayang pada kita, dan ingin nikmat yang Allah bagi kepada kita lagi kekal dan lagi bermanfaat dan bertambah banyak, tuan-puan, caranya adalah jemput rezeki Allah, nikmat Allah selanjutnya dengan menginfakkan yang terbaik pada kita. Kalau boleh yang paling kita sayangi. Ya. Inilah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran, ya kan? Siapa ingat lagi surah Ali Imran? Ayat berapa? Ya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in." Cuba buka tuan-puan surah Ali Imran, ya. Halaman 62. Ayat 92. Ya. Surah apa dia? Surah Ali Imran. Terdapat pada halaman 62 ayat 92. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan sampai kepada bir. Bir ini tuan-puan dikasih sekalian, bukan minum arak bir tu ya. Tapi dimaksudkan adalah bir ini tuan-puan kebaikan yang paling tinggi, the highest level of charity, yang paling tinggi. Apa itu bir ini? Di antara sifat bir ini tuan-puan, tunfiqu mimma tuhibbun.
kita boleh memberi di jalan Allah perkara yang paling kita sayangi. Yang kita sayangi. Ini kalau boleh. Dan Allah menjamin, tuan-puan, وَمَا تُنْفِقُ مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Apapun yang kamu infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tahu itu. Dalam arti kata, Allah tahu, bukan tengok dia tahu. Tapi Allah tahu di sini, Allah pasti akan membalasnya. Allah pasti akan menggantinya. Allah akan memberi yang lebih baik untuk kamu. Nah, ini dia, tuan-puan dan kasih sekalian. Maka Muslim produktif, tuan-puan, justru berbeza betul dengan orang bukan orang kafir. Orang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala, dia bagi yang tak penting. Yang dia tak guna lagi dah. Yang dah usang, kan? Tapi untuk diri dia, cuba tengok. Dirinya dipakai baju baru, semua gelang sampai ke ketiak, kan? Tapi untuk Allah Subhanahu wa taala, 50 sen, RM1, itu pun mengata kadang-kadang, kan? Wa'iyadzubillah min zalik, tuan-puan dan sekalian. Bagi dan beri kepada Allah yang terbaik. Yang paling kita sayangi, kalau boleh. Tapi Ustaz, berat Ustaz. Memang berat. Sebab apa? Ia merupakan amalan paling tinggi. Maka untuk itu, berlatihlah. Jangan, tuan-puan dan kasih sekalian, ketika saya katakan tadi tu, susahlah Ustaz. Macam mana saya nak buat? Yang ada, yang buruk-buruk pun tak dikongsi, tak disedekahkan, kan? Ada orang simpan, tuan-puan, baju-baju dia memang tak pakai lagi dah. Itu pun dia tak nak kongsi. Sebab apa? Ini ada sentimental value, Ustaz. Ada nilai tersendiri. Tak boleh. Tak boleh pakai sebab apa? Badan dah kembang, kan? Baju tu saiz S. Sekarang dah saiz XL, kan? Dah tahu memang tak akan mungkin pakai lagi dah. Bagi ke orang lain. Rasulullah SAW di antara amalannya, kalau tuan-puan baca, adab Rasulullah SAW ketika dapat baju baru. Ketika dapat baju baru, tuan-puan, Rasulullah SAW akan panggil sahabat dia. Dia ambil baju yang dah lama dia tu, dia suruh sahabat dia pakai. Kau pakai, kata. Dan apabila dipakai oleh sahabat itu, ngam, kan? Maka dia tanya, awak suka tak? Suka. Pakailah, dia kata. Maka Rasulullah ambil baju baru dia, kemudian pakai. Ada kalanya kadang-kadang Rasulullah yang baru tu pun dia bagi kat sahabat dia. So, saudara fillah dikasih sekalian, ini sikap Rasulullah SAW. Jadi, saudara fillah dikasih sekalian, orang beriman yang baik, yang faham akan prinsip yang kita dah pelajari sebelum ini, untuk Allah selalu diusahakan yang terbaik. Untuk Allah selalu diusahakan yang terbaik. So, saudara fillah ni kasih sekalian. Jadi, orang-orang kafir Quraisy yaj'aluna lillahi al-banat subhanahu wa lahum ma yashtahun. Kan? Orang-orang kafir Quraisy menjadikan bagi Allah Subhanahu wa taala anak perempuan yang tak patut. Maha suci Allah, sedangkan untuk mereka apa yang mereka suka, apa yang mereka seronok, apa yang mereka gembira dengannya, itu yang dia. Jangan sampai seperti itu. Justru orang yang kenal Allah, yang tahu. Ingat, kita cerita pasal yang kenal Allah ni tahu. Sebab akhirnya, dalam tadabbur, tuan-puan, kita mesti kenal Allah. Allah dah bagi macam-macam kat saya. Allah dah bagi ini, dah bagi itu. Kenapa saya nak berkira dengan Allah Subhanahu wa taala? Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pengasih. Maka tadi kita kata adalah orang yang bersyukur, tuan-puan, dia terasa betul limpah ruah Allah tadi tu. Maka ketika ada kesempatan untuk memberi, tuan-puan, dia akan beri yang terbaik.
Sebab dia tahu Allah Maha Pemurah kepada dia dah. Dan biasanya orang seperti ini, tuan-puan dan puan, Allah akan sentiasa memberinya yang terbaik juga. Ya. Allah tak akan sia-siakan dia. Baik, itu poin dia, tuan-puan. Dan di antara poin selanjutnya, tuan-puan dan kasih sekalian, orang Quraisy ketika mendapatkan anak perempuan, mereka merasa kesal. Mereka marah, kan? Mereka rasa tak puas hati. Pelajaran kita dapatkan di sini apa, tuan-puan dan sekalian? Orang kafir Quraisy seolah-olah menolak takdir. Takdir yang ditolak itu merupakan takdir yang mubram pula tu. Ya? Allah bagi anak pada kita dan dibagi perempuan, ya, itu hak siapa tu? Hak Allah. Nah, ini di antara takdir yang tak boleh kita tukar, ya. Ketika dah lahir, dapat anak perempuan. Dan adakah anak perempuan tersebut, tuan-puan dan kasih sekalian, dia yang minta lahir sebagai anak perempuan? Tidak, itu memang Allah bagi, Allah beri. Sebagaimana, tuan-puan dan kasih sekalian, kita lahir dari bangsa Melayu, ya kan? Siapa tahu, ya kan? Memang Allah dah tentukan. Maka, tuan-puan dan kasih sekalian, ada dalam konsep ilmu tazkiyatun nafs, tuan-puan, mengenai takdir yang tak boleh dirubah ni. Ini di antara takdir yang tak boleh rubah, ya. Kita lahir sebagai anak laki-laki, sebagai anak perempuan, lahir daripada keluarga yang miskin, lahir daripada keluarga yang kaya, terpandang. Itu adalah takdir yang tak boleh kita ubah. Buktinya apa? Dengan takdir itu, tuan-puan, kita tak akan dapat pahala pun. Tuan-puan lahir dari keluarga kaya raya, mana tak akan memastikan tuan-puan dapat pahala. Ya? Tak dapat pahala pun daripada keluarga kaya tersebut. Melainkan dengan usaha kita. Sebagaimana, tuan-puan, kita lahir daripada keluarga kita, orang-orang soleh, mana kan? Tak dapat pahala pun. Melainkan kita usaha sendiri. Ya? Kelahiran kita dengan keadaan tertentu, pada tempat tertentu, ini bukan our choice. Ini bukan pilihan kita. Itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Maka pada takdir yang kita tak ada pilihan ini, tuan-puan, ada satu prinsip namanya, iaitu taslim namanya. Taslim ini apa, tuan-puan? Terima bulat-bulat. Taslimnya mana itu? Terima bulat-bulat. Dah Allah lahirkan seperti itu, macam mana? Alhamdulillah saja. Kita terima. Dapat anak lelaki, Alhamdulillah. Jangan kita kata, nak lelaki lagi. Kebetulan dia asyik nak dapat anak lelaki, kan? Dia nak anak perempuan, kan? Nak lelaki lagi. Ataupun asyik dapat anak perempuan lagi, lalu dia down. No, dalam hal ini you kena taslim namanya, iaitu terima tanpa perlu dipertikaikan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, orang-orang Quraisy tak faham prinsip ni. Tak faham ketentuan Allah seperti ini. Sehingga apa? Dia tak boleh terima. Tidak menerima ketentuan Allah. Salah satu ketentuan Allah adalah sebenarnya rezeki. Dia dapat anak perempuan. Rezeki sebenarnya, ya kan? Maka di luar sana, tuan-puan, ramai orang yang menolak ketentuan Allah Subhanahu wa taala secara tidak langsung. Tak boleh terima. Tak boleh terima. Ini satu cara yang salah berinteraksi dengan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh terima
melahirkan lagi. Ya kan? Sebab apa? Bersusun-susun setiap tahun kan. 1, 2, 3, 4 kan. Sebelum lahir itu kita ada pilihan. Tuan-puan bolehlah merancang ya kan. Tetapi dah buat perancangan, ternyata sangkut lagi, dapat juga lagi. Apa nak buat? Alhamdulillah ya. Ini ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, taslim, terima bulat tanpa mempertikaikan. Betul. Alhamdulillah. Maka ada orang tak faham ni tuan-puan kesan. Maka dia mempertikaikan. Apalah nak perempuan lagi. Laki lagi. Saya nak inilah. Nak. Dah tuan-puan kesan. Dah jadi. Taslim. Dah dapat di tangan kita. Terima dulu. Taslim ini akan adalah nanti dalamnya reda juga. Kita terima. Reda pada asalnya tuan-puan biasanya akan ada kepuasan hati. Taslim tu kita terima tuan-puan sebenarnya menerima ketentuan Allah namanya taslim. Reda dalam bahasa Arab betul tuan-puan kasih sekalian adalah suka. Ini kadang-kadang pemahaman reda daripada istilah asal dengan istilah Melayu berbeza. Kadang-kadang setengah kita salah faham reda tu maknanya pasrah. Salah. Pasrah itu adalah taslim. Reda sebenarnya adalah kita merasa suka, merasa puas dengan itu. Sebagaimana tuan-puan Allah reda kepada sahabat-sahabat Nabi. Reda mana itu? Puas hati. So tuan-puan dikasih sekalian, taslim mana kita terima. Tanpa kita pertikaikan. Inilah yang terbaik. Jadi ada satu level namanya tuan-puan taslim. Tuan-puan boleh tambahkan. Jadi pada ketentuan-ketentuan Allah yang kita tak boleh nak interfere ni tuan-puan. Ikut campur dalamnya. Kita terima. Tak nak ubah. Maka siapa yang merubah ketentuan Allah yang bersifat yang tak boleh dikacau ini, maka Allah marah nanti. Allah murka. Allah tak suka kepada orang yang tidak menerima ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, maka orang yang tak menerima ketentuan Allah ini, dia akan bermasalah nanti, dia merasa hina dengan apa yang dia dapat. Sebagaimana orang ada merasa hina lahir daripada keluarga miskin, tak ada masalah sebenarnya lahir daripada keluarga miskin, kan? Asalkan awak berusaha untuk bangkit dari kemiskinan tersebut, tak ada masalah. Merasa rendah diri disebabkan orang Melayu, kan? Tak ada perlu kita merasa rendah diri. Maka orang kafir Quraisy meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Dia merasa rendah diri dengan pemberian Allah. Ingat tuan-puan, pemberian Allah mesti kita terima dengan hati yang reda tadi. Hati yang kita justru adalah seronok. Allah bagi ni. Allah bagi. Maknanya kita berhak dan layak untuk menerima ni. Ingatlah ketika Allah dah bagi tuan-puan, aku memang layak ini untuk terima ni. Alhamdulillah Allah. Ini yang patut aku dapat memang. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi ini dia. So siapa yang tukar jantina itu dikutuk Allah? Ya betul, Kak Sharifah Fatma. Ini di antara orang yang tak faham prinsip ni. Orang tukar jantina. Maka Allah murka, Allah tak suka. Allah tidak suka dengan orang yang menolak rezeki yang bersifat yang bersifat tak boleh diubah tadi tu. Tak boleh. Dia kena accept. Alhamdulillah. Apapun juga, Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian. Kita sambung.
pada ayat, jadi kalau pada ayat 59 tadi kan, pada ayat 60 tuan-puan kasih sekalian, Allah menjelaskan bahwasanya orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, mereka itu mempunyai sifat-sifat yang buruk, ya kan? Mathalus saw, ya kan? Walillahil mathalul a'la. Allah mempunyai sifat-sifat yang tinggi, ya. Sifat-sifat yang tinggi macam mana tuan-puan? Kalau sekiranya orang kafir tuan-puan diberi kepada Allah yang buruk-buruk, dan Allah kepada manusia dia sentiasa memberi yang terbaik. Bagaimana orang yang dilahirkan daripada keluarga yang bukan Islam tak tercela. Justru ketika dilahirkan daripada bukan Islam, maka itulah jalan yang Allah bagi sehingga dia menemukan Islam, dan ketika menemukan Islam dia mempunyai kelebihan yang lebih besar daripada orang dilahirkan orang Islam sebenarnya. Dan kita jumpa ya tuan-puan, orang-orang yang masuk Islam, revert ataupun convert pada Islam, kita dapatkan semangat Islam mereka jauh lebih baik daripada orang yang masuk Islam, iaitu orang Islam semenjak dia dilahirkan. Okey, bagaimana dengan orang yang dilahirkan dengan kedua-dua kemaluan? Ini dinamakan khunsa. Ini dinamakan khunsa. Ini yang nama khunsa tu. Orang yang tukar jantina itu bukan khunsa nama dia. Orang yang ada dua kemaluannya, maka ulama kategorikan ini yang nama khunsa. Khunsa ini tuan-puan dan kasih sekalian, dia akan dilihat berdasarkan dia membesar nanti. Ya. Di antaranya adalah nanti kalau sekiranya dia dah balik, dia keluar haid ke tidak. Kalau dia keluar haid, maknanya dia cenderung kepada perempuan. Dia boleh buat operation untuk jadi perempuan. Itu dibenarkan dalam hukum fiqh, kalau memang ada dua dia. Tapi kalau sekiranya dia dah balik, ternyata dia tak ada haid. Dan salah satu tanda lagi kata ulama dia ada dokumen luar adalah dia kencing lalu mana. Ini cara di antara ulama fiqh memastikan dia ni lelaki ke perempuan. Dia kencing lalu mana. Kalau kencing lalu yang jantina lelaki, mana dia lelaki lah tu. Kalau dia lalu jantina perempuan dia, maka dia perempuan lah tu. Jadi ini ada perbincangan khusus, dan untuk ini tuan-puan ada hukum khusus untuk mereka. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada mereka kelonggaran yang tidak diberikan kepada orang yang biasa. Kita cerita ni adalah orang yang biasa. Orang yang mendapatkan nikmat sempurna sebagai lelaki ataupun nikmat sempurna sebagai perempuan, lalu dia merubah. Dia tidak menerima apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Taslim dan redha juga perlu dipelajari cara datang dari fikiran positif atau dari hati. Ya, betul. Dia bermula daripada fikiran dan hati kita. Masya Allah tuan-puan dan sekalian. Dah 9.30. Sebenarnya saya nak bincangkan ayat yang ke-60 tersebut. Nampaknya tak sempat. Baik, tuan-puan dan sekalian. Tuan-puan boleh kemukakan soalan. Boleh komen-komen tuan-puan dan kasih sekalian. Alhamdulillah, sungguh baik dan bermanfaat. Jadi, tuan-tuan puan-puan dan kasih sekalian, yang perlu saya tegaskan di sini adalah, ingat surah An-Nahl kita ini mendidik kita tentang how to accept takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Amrullah, ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ada orang yang salah dalam merespon ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada ketetapan Allah yang boleh kita ubah, ada yang tak boleh ubah, kan? Yang boleh kita ubah, tuan-puan dan kawan, ini usahalah. Maka maksimalkanlah. Maksimalkan iaitu usaha kita. Di antara yang boleh kita ubah adalah sifat perangai tahu. Akhlak kita. Ini boleh kita ubah. Maka kalau kita lahirkan sebagai kedekut, kan, sebenarnya majoriti kita lahir sebagai kedekut, tuan-tuan. Maka ini perlu kita
didik diri kita macam mana boleh menghilangkan perasaan kedekut ini. Ya. Kita ada hasad dengki. Memang ada semua orang. Tetapi inilah kita kena fight. Tapi nak merubah hidung mancung. Hidung apa dia tu? Hidung sepek menjadi, penyek menjadi hidung mancung. Itu lain cerita dia. Baik, tuan-puan dan saya, Puan Nakiah Ladwe, ada nombor akaun untuk infak. Ada, tuan-puan dan kasih sekalian, admin baru saja post dalam grup, iaitu kalau siapa yang ingin menderma untuk kerja-kerja dakwah kami, ya, di Apkaf dan saya sendiri, tuan-puan boleh tengok, ada nanti admin bagi. Dah ada dia bagi, ya. Tuan-puan boleh masukkan ke dalam nombor akaun tersebut. Dan saya mengucapkan jutaan terima kasih dan doa sebaik-baiknya untuk sesiapa yang telah berinfak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan saya, dan dia dah masukkan dalam akaun, ya, Apkaf dan akaun saya, ya. Kak Rupiah Hasan, jangan lupa nombor akaun ada, ya. Tolong tengok tuan-puan dan kasih dalam grup, atau mungkin nanti saya akan bagi pada komen di bawah nanti, ya. Terima kasih atas keprihatinan tuan-puan dan kasih sekalian dan keinginan tuan-puan untuk berkongsi. Kak Roslin Alwi, Ustaz boleh terima zakat ke? Tuan-puan dan kasih sekalian, di antara yang saya lakukan sebenarnya bukan hanya dakwah ini saja, tapi tuan-puan, saya sebenarnya ada banyak projek. Saya dari banyak tahun dah sebenarnya. Satu, saya ada rumah anak yatim, 2 rumah anak yatim yang saya bela, yang biasanya setiap bulan saya akan hantar bantuan ke sana, ya. Itu ada di Padang, Pariaman terutamanya. Ada 2, ya. Kemudian tuan-puan dan kasih sekalian, saya juga ada program namanya, kalau siapa yang ikut saya dekat Ghufran dia tahu, ya, iaitu memilih anak-anak yatim dan miskin untuk belajar agama. Mereka ini miskin dan yatim biasanya, ya, dan tidak mampu, dan kita tahu masuk pondok sekarang ni bukan murah, ya. Mahal juga. Maka saya pilih mereka yang bagus ini, masukkan ke pondok, kemudian saya akan support dana untuk mereka. Mereka tak payah fikir mengenai duit, yang penting belajar aja. Ini di antaranya. Dan tuan-puan kasih sekalian, saya banyak kalau saya nak cerita tuan-puan, tapi biarlah saya kalau boleh mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan nak bantu silakan, saya sangat mengalu-alukan, Terima kasih kepada semua, ya. Kak Wan Zaina, Kak Kalsom, ya. Terima kasih, jazakumullah khairan kasiran, termasuk juga Tuan Haji Yaakob, InsyaAllah kita jumpa lagi besok pada hari yang ke-25, ya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita dan bagi kita kelapangan dan kesempatan untuk bersama-sama kembali dalam majlis ilmu kita yang akan datang, insya-Allah, ya. Kak Rahimah, terima kasih Ustaz, sungguh bermanfaat, insya-Allah. Amin amin. Semoga semua dapat manfaatnya, insya-Allah, Baik, tuan-puan kasih sekalian, demikian saja dulu. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.